الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله tuan-tuan dan saudara yang mulia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama sekali, nasyukurullah subhanahu wa ta'ala. Kita syukur, terima kasih kepada Allah yang Allah telah bagi peluang, okat untuk kita boleh kita bersama-sama. Mari kita berada dalam satu majlis yang besar, dalam satu majlis yang mulia, dalam satu majlis yang banyak ganjarannya dalam Islam, iaitu majlisil ilmi. Lebih-lebih lagi ini sebagai majlis, orang panggil majlis warasatul anbiya, majlis pusaka Nabi. Pasal ilmu sebagai pusaka Nabi. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala tambah lagi kepahaman kepada kita terhadap agama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi taufik, bagi hidayah, boleh kita mengamalkan apa yang kita dengar dan kita boleh sebar kepada orang. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, menguning kita mari mengaji tafsir Ibn Katsir. Sambung daripada pengajian kita hak dulu. Kalau ingat dulu saya ada mengajar ayat pertama dalam suratul Baqarah. Nah, alladzina yu'minuna bil ghaib. Cuma tu ya saya kecek pada minggu lalu. Nah, saya sudah buat bahas kepada tuan-tuan apakah iman dan khilaf ulama, pendapat ulama, tasanak ulama terhadap iman, ada berapa mazhab kita berkecek habis. Nah, dan pula saya ada berkecek juga dengan tuan-tuan mengenai al-ghaib, beriman dengan benda ghaib, gapo benda ghaib. Saya berkecek dah buku tu, adakah kita ingat, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Nah, semua sudah saya kecekkan. Jadi kalau kita tengok isi kandungan yang kita mengaji, kita masih duk belajar bab sifat orang yang takwa. Hudallil muttaqin. Al-Quran ini sebagai petunjuk. Al-Quran ini sebagai hidayah kepada orang yang takwa. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala royak sifat pertama mereka, alladzina yu'minuna bil ghaib. Mereka itu orang takwa tu ialah orang yang beriman dengan benda ghaib. Saya bahada. Menguning insya-Allah kita mari nak berkecek sifat kedua dan sifat ketiga orang takwa. Wa yuqimunas salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Pertama sekali kena minta maaf lah. Nih, kita mengajar jadi tak ada cepat supaya ada mulai. So ayat kadang-kadang 2-3 minggu baru habis so ayat. Kita nak bahas, kita nak orang panggil nak hurai wilai setiap patah, setiap perkataan yang kita baca, supaya kita boleh faham dengan sedalai-dalainya mengenai kalamullah subhanahu wa ta'ala. Hari ini nak bahas dua ni, yuqimuna salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Maknanya mendirikan solat, sifat kedua orang takwa, iaitu penputi damrong kalamat. Yang ketiga, wa mimma razaqnahum yunfiqun, penputi cai-cai belanja daripada rezeki yang Allah kurnia kepada mereka. Kalau kita hundo sikit pengajian kita, tak sewi terlupa neh, saya ada kecek dah pada minggu yang lalu tu neh, sifat orang takwa kita waris semua 3 ayat. Ini satu ayat dan satu ayat lagi neh, uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra. Satu ayat lagi kita bahas juga buku sifat orang takwa, iaitu laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mal.
Tiga-tiga ayat hak kecek hak sifat orang takwa tak dok tinggal langsung bak buku belanja. Sifat orang takwa tak tinggal langsung dalam tiga ayat tadi semua kecek bak buku belanja. Hari ini insya-Allah kita mari buat bahas buku infak, buku belanja. Kita mari tengok patahai perkataan pertama dalam putung ayat ni, alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah, dan mereka itu mendirikan solat. Yuqimun fa'il mudhari, nah fa'il mudhari yuqimun, nah daripada madinya bunyi aqama, bukan makna yuqimun mendiri, makna qama berdiri atas kaki itu berdiri betul, bukan macam kuah mainan. Jangan silap eh, diri semaya makna kata semaya tadiri itu bukan, nah aqama yuqimun makna kata dama wasabata, sentiasa berdiri pen putih dan rongkalama, sentiasa berdiri, sentiasa tetap semaya. Ataupun kalau guna dengan lafaz al-haqqu, nah qama al-haqqu ai sabata wa zahara al-haqq, maknanya nah nyata cerak nah kenya itu ke benda yang hak. Jadi qama sini bukan makna, bukan makna berdiri dak, tapi makna makna orang panggil tetap, makna orang panggil orang panggil orang panggil orang panggil apa dah sabata wa dama, nah sentiasa mendirikan solat. Itu segi lugatan. Sini timbul satu iskal ke kamtam neng. Wapo Allah Subhanahu Wa Taala kecek bak solat kamwa belum pada nak semaya, belum pada nak solat tu mari dengan lafa yuqimun. Kenapa Allah tak kecek yaf'aluna solah? Yaf'alul makna kata buat. Neh, buat mereka itu akan semaya tamlamat. Neh, wapo Tuhan tak kecek yaf'alun? Wapo Tuhan tak kecek yaktuna solah? Yaktuna solah membawa mereka itu akan semaya. Jadi Allah cai kamwa yuqimun talak dalam Quran. Wapo tamai? Timo satu soalan. Neh. Timo satu soalan. Wapo Allah cai kamwa yuqimun? Allah Taala tak guna lafaz yaktun. Allah Taala tak guna lafaz yaf'alun. Padahal mi kuam mai nampai su kan perkop kan lemat sumo. Maknanya gi kepada menuju kepada semua ia berlaku, tapi tamai cengcai kamwa yuqimun. Apo jawab kam top kaku kerana kelimoh yaf'alun ataupun kelimoh yaktun buat. Nah, bawa date semaya, buat semaya tu kalimah launan orang panggil mi kuam mai ke pai nok tau nan. Ada makna hanya makna zahirah, rup rang pai nok saja itu maknanya. Tapi mentahankan dengan kuam mai orang panggil yuqimun. Beza mana? Yuqimun iaitu menunaikan solat, nah menunaikan solat di segi dua makna. Imma zahiran segi zahirnya iaitu itmami arkaniha, menyempurnakan rukunnya, menyempurnakan sunatnya, menyempurnakan syaratnya, hak ni hak segi segi zahiran. Dan juga nah makna makna yuqimun iaitu kandam rongka lama di segi painai batinan, iaitu hati yang khusyuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semaya hati yang tadabbur, orang panggil tangcai nai sing ti a let nai sing ti dai ka tampai. Sebab tu jeng cai kamwa yuqimun pahe kada nah hak ni nai reung lak bahasa Arab. Jadi cai kamwa yuqimun ni lebih mubalaghah, lebih mubalaghah daripada lafa yaf'alun dan daripada lafa yatuna. Cenan dalam Al-Quran Allah cengcai kamwa yuqimuna solah tangsin. Allah Ta'ala guna yuqimuna solah. Pasal yuqimun misong kwa mai, saya ulas sekali lagi. Nah, mendirikan solah iaitu satu zahiran di segi zahir.
ในด้านรูปลักษณ์ภายนอกdengan menyempurnakan rukun-rukunnya dengan menyempurnakan sunat-sunatnya dengan menyempurnakan syarat-syaratnya hok ni hok rup lak phai no zahiran dan i kwam mai neng hok yuqimuna solah iaitu nei dan phai nai batinan segi batinnya iaitu samati kwam tang chai kena misti khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala nei tak ada lalai dengan Allah semaya ada khusyuk semaya ada khudu' dan pula dia tadabbur dia tang chai dalam baca yang dia baca dan perbuatan yang dia buat ni ke kwam mai yuqimunas solah sebab tu pakai lafaz aqama yuqimun Allahu akbar. Nah, kita duk bab yuqimun lagi. Nah, saya tak lakah. Nah, kita hurai wi korek wi laik. Kita mari tengok dalam tafsir Ibn Katsir, Imam Ibn Katsir bawa mari semua 4 orang yang tafsir makna yuqimunas solah. Yang pertama qala Ibnu Abbas, berkata Ibnu Abbas wa yuqimunas solah ai yuqimunas solah bifurudhiha. Ini tafsir hak Ibnu Abbas katanya mendirikan solat, menunaikan solat tadi iaitu dengan melakukan segala yang wajibnya, rukunnya. Rukun sembahyang 13 ataupun berapa belah ne. Buat semua rukun tadi itu orang panggil yuqimunas solah. Kalau tinggal melak ting rukun neng rukun dai, melak ting sing neng sing dai, ti nama seng kwam siang hai kong lama, orang tak panggil yuqimunas solah. Ini tafsir Ibnu Abbas ko tineng. Tafsir kon ti song, orang yang kedua cinkan sebagai tafsir Ibnu Abbas yang telah diriwayatkan oleh Ad-Dhahhak an Ibni Abbas. Iqamatus solah, kwam mai kong kamwa yuqimunas solah dam rongkala maknan iaitu itmamur ruku' was sujud, sombun rokok dan sombun sujud. Bukan rokok cepat-cepat dak, bukan sujud cepat-cepat dak, sujudnya rokoknya sempurna dan juga itmamut tilawah baca dengan sempurna wa itmamil khusyuk khusyuknya sempurna dan hatinya mengadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Ni ke satu tafsir lagi hak Ibnu Abbas kuam mai hak yuqimunas solah. Jadi ada tambahan sikit. Saat ni royak kata buat hak wajib saja ya. Hak ni ada tambahan makna kata dan painai pun ada royak juga, iaitu dengan khusyuknya, perhati bacaannya ada royak juga tambahan dalam tafsir yang kedua. Yang ketiga qala Qatadah. Semua ni mereka ini sebagai nah salafus soleh, orang hak tafsir ayat Quran ni nah mereka sebagai salafus soleh. Tafsir mereka itu semua nah ambil data daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan demo ambil pahas diri dak. Nah yang ketiga nah Qatadah kata iqamatus solah al muhafazatu ala mawaqitiha wa wudhuiha wa ruku'iha wa sujudiha. Makna iqamatus solah mendirikan solat ne, menunaikan solat tadi iaitu kan rak wang raksa wela kong man semaya dalam masa, patu pula sempurnakan wuduknya dan sempurnakan rokoknya dan sujudnya. Jadi ada tambah buku sempurna wuduk dan masa tambah pada tafsir sebelum pada ni. Yang keempat salafus soleh yang keempat hak bagi tafsir mengenai yuqimunas solah iaitu Muqatil Ibnu Hayyan berkata iqamatuha mendirikan solah ai al muhafazatu ala mawaqitiha, jaga waktu lama terung wela, serupa dengan hak yang ketiga. Yang kedua dia kata isbaghut tahur fiha, menyempurnakan wuduk supo dengan hak saning, patu wa tamami ruku'iha wa sujudiha, menyempurnakan rokoknya sujudnya, supo hak yang kedua dan hak yang ketiga. Wa tilawatil qur'ani fiha, menyempurnakan baca Quran di dalamnya, iaitu supo dengan hak yang kedua. Wa tashahhudi wassalati 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa hadha iqamatuha, baca tashahhud dan baca selawat kepada nabi supo dengan pertama iaitu bi furudhiha, dengan rukun-rukunnya. Jadi ning adalah tafsir yang ditafsirkan oleh para salafus soleh mengenai kuamai yuqimunas solah al khulasah.
serup. Daripada segala tafsir hak kita baca hari ini, serup kamwa yuqimunas solah, menunaikan solat ataupun mendirikan solat. Kuam mai kong man ke kuwa ada uha bi arkaniha, rau ca tong tam lama yang sombun bet tang bot rukun kong man wa sunaniha, segala sunatnya wa hayatiha wa fi wa hayatiha wa syurutiha fi auqatiha. Jadi rublak painok semua sempurna, segi rukungnya, segi benda sunatnya, segi haiatnya dan segi syaratnya, nah di dalam waktunya semua sempurna. Dan segi dalam pula iaitu jaga khusyuknya, tadabburnya, itu makna yuqimunas solah. Cikah, nah boleh kita lakah dah bab yuqimunas solah. Kita kecek buku lafaz as-solah. Lakah dah kamu yuqimun lepas. Kita mari kecek lafaz as-solah. As-solah, as-solah segi lugatan naidan kuamai as-solah plewa addu'a. Solla yusolli ai idza da'a. Makna semaya, makna solah, solah, solah ni makna idza da'a, apabila satu orang itu dia berdoa. Maknanya doa. Solah makna doa ni segi lugatan. Jangan masuk, tak ada masuk buku istilahan lagi. Dok buku segi lafaz, segi perkataan doa, makna as-solah ad-du'a. Dalam Al-Quran dan dalam hadis banyak Nabi cai kamwa as-solah. Allah Ta'ala cai kamwa as-solah, tapi kuamai ad-du'a. Nah, satu perkataan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah At-Taubah, khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli 'alaihim inna salataka sakanun lahum. Allah Ta'ala ada perintah dalam ayat ni, khuz, ambillah kamu, min amwalihim, daripada harta orang kaya. Makna kata kutip zakat, ambillah daripada harta orang kaya itu sedekatan sebagai zakat. Wira mau bayar zakat, nah, lepas tu zakat tadi menyucikan mereka, buat wira mereka itu cuci, nah, bomik zakat, demo tu bayar zakat, orang terima zakat, terima dah sunat Allah Ta'ala ajar, wasalli alaihim, hendaklah engkau selawat ke atas mereka itu, iaitu doa. Sabit tu sunnah Nabi, terima zakat kena baca doa wi. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu ta'ala anhu wesa bawa zakat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ba Nabi terima, Nabi doa, Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Nabi doa pasal Allah Ta'ala suruh wa salli alaihim. Salli sini makna ud'u, nah, doalah engkau bagi mereka itu. Jadi salli makna doa, solat makna doa. Nah, kerana Allah Ta'ala kata, inna solataka sakanul lahum, sesungguhnya doa engkau itu, orang balik doa lah, tak balik semaya dak lah, sesungguhnya doa engkau itu buat hati mereka itu tenang. Sampai tu kita dia demo bui gapo kena doa, doa wi. Orang hak wi pun alhamdulillah sebaik cai kan, sebaik cai makun. Kalau kita tengok dalam kitab fiqh, Imam Syafi'i ada mengajar satu doa kepada kita, bo orang bayar zakat, orang bayar apa zakat, kita ju terima, imma kita jadi wakil ataupun jadi orang ju terima sendiri, nah, kita kena doa. Ajarakallah ma a'taita wa barakalaka fima abqaita. Itu doa Imam Syafi'i suruh baca, nah, ajarakallah, mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi balasan kepada engkau, fima a'taita, benda yang engkau bagi, wa barakalaka fima abqaita, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi berkat rezekimu hak ada lagi, nah, hartamu ada lagi, minta Allah bagi berkat. Jadi khulasanya suruh doa wa salli alaihim. Lafaz hak ni nak buku lafaz, bukan kita nak mengajar buku bab doa ni, nah, kita nak royak kata solat makna doa. Dan yang kedua, dalil hak kata solat makna doa ni, hadis Nabi SAW
Nabi SAW bersabda, "Idza du'iya ahadukum ila ta'amin falyujib." Apabila diseru salah satu di antara kamu kepada makan ni, dia mau jemput suruh pergi makan. Nah, falyujib, hendaklah kamu terima jemput teh tadi. Ya patisik, dia mau ajak makan, jangan patisik, kena pergi makan. Wa in kana muftiran, jika ia tu orang hak buka puasa, makna kata bukan orang hak puasa, falyut'im, hendaklah dia makan cungkin. Wa in kana saiman, kalau orang hak kena padah tu dia puasa, dia mau padah suruh makan, falyusalli. Nabi kata falyusalli, jangan balik kata hendaklah dia semayang, bukan, hendaklah dia doa kepada orang hak padah. Kita nak pergi tak boleh dah, kita puasa. Kita nak makan nasi tak boleh dah, kita puasa. Demo padah mari, kita kena doa. Kena doa. Hadis ni, fal yusalli, bukan makna hendaklah kamu semayak untuk dia, bukan. Maknanya hendaklah kamu doa untuknya. Ni dalil mak solah, makna addu'a. Yang ketiga, dalil yang ketiga, ketika lahirnya Asma, Asma binti Abi Bakr. Jadi para sahabat dan para sahabiah, mereka hijrah ke Madinah. Mereka hijrah ke Madinah. Puak kafe di Mekah tu buat seher. Tak sewi demo ni beranak dah kalau pergi Madinah. Tak sewi demo ni beranak dah pergi Madinah. Makna kata, we mati bakar. Puak pergi Madinah pakai we mati bakar. Demo ni buat seher. Puak Mekah tu. Nah, nak murih kepada Islam hijrah. Maka orang pertama yang beranak daripada golongan muhajir iaitu Asma binti Abi Bakr. Lepas tu lakinya nama Zubair. Nah, tu lakinya nama nama Zubair radhiyallahu taala anhu. Jadi boleh anak nama Abdullah, boleh anak, dia ambil anak dia wagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk tahnik. Kena ingat ni, kita tak ada mengajaran ni. Nah, cepat saludah, kena secepat mungkin beranak pak kena buat tahnik buka mulut. Puak kita buat buka mulut seminggu baru, lepas pada beranak baru buat seminggu. Tu bukan sunnah. Sunnah kena selalu. Beranak pak kena buka mulut selalu. Hak buat seminggu tu aqiqah. Hak buka mulut kena selalu. Tahnik. Neh, orang panggil. Neh, hak ni dia bawa kepada Nabi SAW. Dia cerita, dia bawa ke Nabi. Ceritanya, summa masahahu, Nabi mik tangannya sapuh kepada Abdullah, budak hak pertama hak beranak di kalangan muhajirin. Wa salla alaihi, dalam hadis kita tak leh nak pasal makna kata Nabi semayak atasnya, bukan mayak-mayak ni. Nabi doa kepadanya, kepada Abdullah bin Zubair, sebagai awalu mauludin, budak pertama hak lahir di kalangan orang muhajir yang hijrah ke Madinah. Makna as-salah, makna makna ad-du'a. Ni dalilnya. Habis sebab kita mari tengok pula lafaz as-salah. As-salah di dalam Al-Quran mari semua 100 kali. Kita balik Quran cak narek sampai na sutai, kita balik Quran daripada surah pertama sampai surah sutai, kita cak pop kamwa as-salah mi tangbut 100 krang. Lah ni mudah ne, komputer dah mudah cek kamwa as-salah marinya dalam Quran 100 kali dan 85 kali dengan kalimah isim. Orang mengaji nahu, kalimah yang ada 3 isim fi'il harah. Nah, dengan kalimah isim 85 kali iaitu lafaz as-salah ataupun as-salawat. Kalimah isim. Nah. Tak patut kita boleh berjumpa dengan kalimah fi'ilnya 15 kali. Fala saddaqa wala salla, kalimah fi'il. Nah, kalimah fi'il 15 kali saja dalam Quran hak kita jumpa lafaz as-salah dengan kalimah fi'il, tapi hak lain lagi kita berjumpa dengan kalimah isim. Minta maaf, kita hundur sikit. Saat ni saya kecek buku as-salah segi lugatan saja, tapi tak ada kecek segi istilahan ataupun segi syar'an. Aqwalun wa af'alun makhsusatun muftahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim. Itu hak segi istilahan. Perbuatan, perkataan yang tertentu pen kampur ti cok cepok cok jong pen kan katam rubab ti cok jong mula dengan takbir sudah dengan salam. Itu makna as-salah segi syar'an ataupun nah di segi istilahan.
Kita klik buku saat ni pula. Solah diulangi dalam Quran sampai 100 kali. Dan solah hak mari dalam Quran. Lafaz as-solah, as-solah hak saya royak kata mari dalam Quran 100 kali itu. Mi kuamai titik tangkan. Makna tak supa belaka. Kadang-kadang ada makna ni. Kadang-kadang mi kuamai macam ni. Sampai tu saya ada hipong sikit banyak. Kuamai makna as-solah yang Allah Ta'ala bawa mari dalam Quran. Yang pertama. As-salah hak mari dalam Quran bimakna as-salawatil mafrudah. Maknanya segala sembahyang yang difardukan. Kamu as-salah tadi iaitu sembahyang yang difardukan 5 waktu sehari. Iaitunya hak mari dalam Quran dengan lafaz aqimus-salah. Hendaklah kamu mendirikan solat. Banyak ke lafaz hak mari aqimus-salah kuamainya iaitu solatul mafrudah, sembahyang yang difardukan. Aghlab hak ni hak paling golek sekali dan paling banyak sekali. Dan ini pula lafaz as-salah ni pula kebanyakan nak mari kuat ku dengan lafaz az-zakah. Jadi kalau lafaz solat hak mari kuat ku dengan lafaz zakah, kebanyakan solat tuanan mi kuamai wa lamat ha wela lamat ti Allah Taala sung fardu. Perak ni makna as-salah makna pertama. Lepas tu hak ni banyak dalam Quran hak kita berjumpa pasal yang mari dengan solat, lepas tu ada hubung dengan zakat. Celah solat tadi solatul mafrudah. Solat yang kedua lafaz as-salah tapi mi kuamai wa ada makna kata minta rahmat daripada Allah, ataupun ada makna kata as-sana'u 'alal 'abdi. Tasna' ulama kat yang nah. Setengah kata lafaz as-salah bermakna rahmah. Nah, makna rahmah. Setengah kata bukan, makna as-sana'u 'alal 'abd, puji kepada hamba. Kita mari tengok gapo ayat Quran. Umpama Allah Taala kecek dalam surah Ahzab. Ya ayyuhalladzina amanu zkurullah zikran katsira. Wahai orang beriman, sebutkanlah kamu nama Allah sebagai zikir banyak-banyak. Mai dai kamdot camduan wasabbihuhu bukratan wa asila. Tasbihkanlah kamu kepada Allah pagi dan petang. Huwallazi yusalli 'alaikum. Tu ceritanya. Huwallazi huwa Allah. Siapa? Huwa Allah yusalli 'alaikum. Allah Ta'ala solawat ataupun solah ke atas kamu. Gapo makna solah sini? Dua pendapat ulama. Satu, makna kalau Allah Ta'ala sebut solah kepada orang beriman, makna kata ar-rahmah. Allah Ta'ala hai meta kabau kompraung. Kalau solah kepada hamba daripada Allah Ta'ala. Tapi Imam Ibn Qasid, kita ngaji Ibn Qasid, kita kena kecek hak Ibn Qasid. Ibnu Qasid mi tasna' tak serupa dengan hak orang ramai-ramai. Kita banyak ke belajar, kita banyak ke mengaji, dia selawat daripada Allah makna kata rahmat, dia selawat daripada malaikat makna kata istighfar, doa daripada mereka. Nah, tapi Ibnu Qasid mai henduai. Ibnu Qasid mai henduai. Nah, tak setuju dengan tafsir kata selawat daripada Allah, lafaz solah daripada Allah kepada hamba makna rahmat. Bukan pendapat Ibnu Qasid. Ibnu Qasid kata as-sana'u 'alal 'abdi, makna Allah Ta'ala puji kepada hambanya di depan malaikatnya. Itu makna solat Ibnu Qasid. Ya turut siapa? Bukan kata dia fikir sorang. Ya turut pendapat hak Imam Al-Bukhari. Imam Bukhari ada pendapat macam tu. Solah daripada Allah bukan rahmat supaya orang lain tafsir, tapi solah daripada Allah mengikut Imam Bukhari dan mengikut yang diterjemahkan oleh Imam Ibn Qasir, makna as-sana'u 'alal 'abdi, puji ke atas hamba di depan khalayak malaikat, depan malaikat. Tu makna as-solah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dalil Allah Ta'ala sebut dalam suratul Baqarah ni, ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah. Ulaika alaihim, mereka itu, di atas mereka itu Allah Ta'ala nak bagi gapo? Salawatun
mir rabbihim, selawat daripada Tuhan mereka itu, wa rahmah, dan rahmat. Makna kata selawat dengan rahmat mai cai kong diaukan. Pahal ke dak? Kalau hak tu lah, tak perlu nak wari rahmat. Pasal kalau tafsir kata selawat daripada Allah itu makna rahmat, cukup dengan selawat, tak kena wari rahmat. Tapi sini Allah yek ucapkan ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah. Allah Ta'ala nak bagi selawat kepada mereka itu, nam dak bagi rahmat. Makna kata selawat dengan rahmat, tangkan. Ini pendapat Imam Ibnu Katsir. Jadi khulasahnya, kuamai yang kedua, as-salah bimakna as-sana'u alal abdi, puji ke atas hamba di depan khalayak malaikatnya, ataupun mengikut tafsir kata salah makna ar-rahmah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang ketiga, nah, yang ketiga, lafaz as-salah yang mari dalam Quran kadang-kadang mari dengan lafaz nah maknanya ad-du'a wal istighfar. Makna doa dan makna istighfar. Dalam Quran Allah Taala sebut nah wa salli alaihim inna salataka sakanul lahum. Ayat tadi saya baca, okey, mari bayar zakat, salli alaihim ai ud'u lahum wastaghfir lahum, wahai Muhammad, doa untuk mereka, wahai Muhammad, istighfar untuk mereka. Qamai as-salah iaitu ad-du'a nah. Ataupun ayat lain lagi, huwallazi yusalli alaikum wa malaikatuh, Allah selawat ke atas kamu dan malaikat pun selawat ke atas kamu. Kuamai malaikat selawat ke atas kamu, iaitu doa untuk kamu dan istighfar untuk kamu. Jadi makna as-salah juga, salah makna doa dan istighfar. Yang keempat, salah bimakna qiraatul Quran, baca Quran. Lafaz solah tapi kuamai qiraatul Quran. Kena ingat dalam Quran mari sekali ya. Kamu wa as-solah tapi bimakna qiraatul Quran. Ma piang krang dia tau nan dalam Quran. Tak ada lain, iaitu wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Surah Isra. La tajhar bi solatika, jangan engkau menderahkan suara bi solatika. Kalau balik dengan semayat engkau buka dengan bacaan Quran engkau, jangan baca derah sangat. Wala tukhafit biha, jangan selo berdoah, jangan baca derah berdoah, jangan baca kohab berdoah. Wa batari baina zalika sabila, baca prakman pangklang. Hak ni waktu semayat malam Allah Taala suruh baca jadi pangklang. Nah, jangan derah dan jangan kohor. Jadi makna kata as-salah sini bi solatika ai bi qiraatikal Quran, membaca Quran tu baca jangan derah. Jadi solah sini makna baca Quran. Ada hanya setepak dalam Quran taunan. Yang kelima, as-salah bi makna salatul khauf. Lafaz solah tapi kuamai bukan semaya fardu lima waktu, teman ke salatul khauf, semaya ketika takut. Iaitu Allah Ta'ala berkecek dalam surah An-Nisa, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salah. Apabila engkau berada sama dengan mereka itu, masa duk sibuk dengan perang, yunai pawak songkram, Allah Ta'ala suruh fa aqimta lahumus salah, hendaklah kamu mendirikan solat kepada mereka itu. Semaya, semaya khauf, semaya fardu tapi rubat semaya khauf. Dan hak ni ada setepak ya dalam Quran. Kuamai solah makna kata semaya solatul khauf, ada hanya setepak dalam Quran tahunan. Yang kena kuamai as-solah lagi bimakna solatul janazah, mari dengan lafaz solah tapi pau mai titongkan kuamai khauman ke ke solatul janazah, semaya mayat. Dalam Quran Allah Ta'ala sebutlah no dalam surah At-Taubah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Allah Ta'ala pesan ke Nabi terhadap orang munafik, Tuhan katalah no, la tusalli, jangan engkau semaya jenazah mereka itu. Tusalli sini makna semaya mayat, dan solah hak makna semaya mayat hanya setepak dalam Quran tahunan, ada setepak ya. Yang ketujuh, makna solah tapi solatul Jumaat, semaya Jumaat.
Mari dengan lafaz solat, tapi kuamai solatul Jumaat, semaya Jumaat, iaitu dalam suratul Jumaat Allah Ta'ala sebut idza nudiya lis-salah miyaumil Jumaah, apabila diseru kamu ne ila idza nudiya lis-salah untuk semaya, kuamai as-salah sini iaitu solatul Jumaat. Dan kuamai as-salah hak kata makna as-salah makna solatul Jumaat ni ada hanya setepak saja neng diau tong nan ne Al-Quran. Yang kelape as-salah bimakna solatul Jamaah, lafaz solah tapi kuamai solatul Jamaah, iaitu wa idza nadaitum ila solati takhuduha huzuan wa la'iba. Surah Al-Maidah. Wa idza nadaitum, apabila seru kamu ila solah, kepada semaya, iaitu semaya jamaah, semaya jumaah, ittakhaduha huzwan wa la'iban, puakmu buat main-main, puakmu buat senda gurau, buat suka main saja. Hak ni dalil kata as-solah bimakna solatul jamaah. Yang kesembilan, subtai as-solah tapi bimakna makanul ibadah, tempat buat ibadah. Mari dengan lafaz solah tapi kuamai tempat buat ibadah, iaitunya dalam suratul Hajj Allah kecek buku bab jihad. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullah. Allah Ta'ala kecek bab jihad ni perpopong. Nah, kalau tak ada jihad, mesti binasa berlaku banyak tah dunia ni. Nah, jihad miwai perpopong, dan tempat-tempat yang jihad, dengan sebab jihad mikan popong tadi, iaitu tempat lil ibadah, bi'un wa salawatun apa dah, walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddi wa sawami' wa bi'un wa salawatun. Salawah tempat ibadat hak orang Yahud, kerana is al Yahud solat, nah tempat ibadat hak orang Yahud. Jadi makna solat makna tempat ibadah. Semua sembilan makna yang Allah Ta'ala sebut bab solat dalam Al-Quran. Mari 100 kali, lepas tu maknanya pecah pada sembilan. Yang paling banyak sekali, yang pertama iaitu solatul mafrudah. Ni ke mengenai sakut dengan buku lafaz as-solat. Satu lagi, kita bahas wi as-solat wi habis. Nah, dengan buku lafaz ya. Kebiasaannya lafaz as-solat hak mari dalam Quran ni, nah lepas pada sebut as-solah, ia kena ada sebut bisyaratan kaudi. Biasa dia sebut solah, belakang pada solah, tongmi bisyaratan, tongmi kaudi. Nah, iaitunya, kita tengok dalam Quran, wa aqimus solah, wa basyiril mu'minin. Surah Yunus. Dirilah kamu akan solat. Nah, tunaikanlah kamu akan solat, wa basyiril mu'minin, dan royaklah berita gembira kepada orang beriman. Lepas pada suruh semaya, selalu dah lepas pada tu ada ceng kaudi untuk orang semaya. Dan juga yang kedua dalam Quran juga, kalau sebut semaya ada sebut selalu dah orang panggil tot kalak tingkal lemat. Nah, ada sebut selalu dah orang panggil totan. Nah, ada sebut selalu dah azab yang Allah Ta'ala akan turun kepada orang hak mai hai kuam samkan dengan lemah. Ini kebiasaan Al-Quran. Nah, kebiasaan Al-Quran. Umpama ayat dari surah Taha, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u syahwa fasawfa yalqawna ghayya. Lagi akan ganti oleh satu kaum, oleh satu puak yang adu'u solah. Puak kau tam len-len dengan semaya, tak padu dengan semaya, tak berakti dengan semaya. Hidup mereka itu ikut hanya syahwat. Allah janji, fasawfa yalqawna ghayya. Mereka akan dicapok dalam neraka Allah Ta'ala. Jadi bos sebut semaya, dia buat sungguh dengan semaya, Allah sebut dengan bisyaratan kaudi. Dia sebut semaya, buat main-main dengan semaya, Allah sebut di belakang azab. Ini kebiasaan sebut lafaz semaya dalam Quran. Allahu akbar. Yang satu lagi sakut dengan semaya juga, nah sakut dengan lafaz as-solah pula, nah dia sebut dengan puji kepada semaya,
apabila pun tengkiau kap kan hai kiat to kan katam kong kan lama nan ne madahallahu bi fi'li salah au hatha alaiha zakara lafzul iqamah. Kalau kecek dengar semaya satu ibadat yang baik, semaya satu ibadat yang molek, semaya satu ibadat yang besar, semaya satu ibadat yang mulia, Allah Ta'ala akan make kalimah iqamah yuqimun mari kapuh kalinga semaya. Payah kedak weh. Dalih sikit pun minta maaf. Nih. Tu kerang kalau nak kecek tentang kuam samkan kong as-salah semaya, Allah Ta'ala cak kuap ku dengan ya kamwa yuqimun ataupun iqamah. Mendirikan solat. Nih. Dan rongkan lama. Tapi kalau Allah Subhanahu Wa Ta'ala nih, nak kecek tentang azab, totan mengenai lama, dan Allah Ta'ala tak akan bubuh lafaz yuqimun. Payah kedak. Nah, umpama dalam Quran Allah Taala sebut nah apa dah wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala. Allah Taala sebut orang munafik. Puak munafik ni dia malas sembahyang. Wala ya'tuna as-salah. Allah cai kamu ya'tun, mereka cai kamu yuqimun. Payah kedak. Mereka itu tidak mendatangkan solat illa wa hum kusala. Mereka itu malas saja. Puak ni dah semaya, semaya malah. Jadi kalau wak semaya main-main, Allah Ta'ala tak guna kamwa yuqimun ataupun iqamah. Jadi iqamah akan guna hanya apabila kecek terhadap semaya itu benda yang penting. Kalau kecek hapuak munafik semaya, kecek yaktun. Ataupun yang kedua kita boleh tengok dalam surah Al-Ma'un, Allah Ta'ala sebut fawailul lil musallin, celaka bagi orang yang musallin. Tak ada sebut mukimina solah, tak ada sebut buku orang semaya yang buat main-main. Ini ke reang rau hop sakut dengan buku solah. Satu lagi kita bahas we habis nih dalam surah ni, dalam ayat ni sebut yuqimuna solah. Orang beriman, orang takwa pada Allah, mereka itu mendirikan solat. Semaya gapo? Ulama khilaf. Tafsir pertama kata al-faraid, semaya fardu ya. Nih. Patu tafsir kedua kata al-faraid wan nawafil, semaya fardu dan semaya sunat. Lafaz as-solah sini kuamai hak yo, murak ialah semaya fardu dan semaya sunat. Tafsir yang ketiga, tafsir yang kedua sebagai tafsir yang asahhu, lebih sahih lagi, li'anna lafzu ammun, kerana lafaz solat meliputi semaya sunat pun masuk dalam tu, semaya fardu pun masuk dalam tu. Sabit tu tafsir tisong mi kuam tu tong lebih daripada tafsir yang pertama. Nah, wal muttaqi, dan orang takwa juga dia tak semaya fardu saja, dia semaya sunat katik, dia semaya fardu katik. Makna kata yuqimuna solah sini meliputi solah fardu dan solah sunat. Ini adalah tafsir yang lebih sahih lagi. Habis buku yuqimuna solah. Sikit lagi wa mimma razaqnahum yunfikun, kita we habis bab satu ayat ni. Nah, sifat ketiga orang takwa, wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan mimma setengah daripada, kita pasal makna setengah kerana min tab'idiyah suaneng jak sing ti rau dai pratan puak kau, wa mimma razaqnahum yunfiqun, mereka itu belanja. Kulaksana tisam hok orang takwa cai-cai berica daripada rezeki yang Allah Ta'ala kurnia kepada mereka. Saya nak keceknya buku rizq razaqnahum. Insya-Allah lepas pada ni kalau lalu lafaz ni kita tak kecek dah. Hari ni kita kecek lafaz razaqa, rizqi. Razaqa yarzuqu rizqan, wa patut satu lagi masdarnya razqan. Masdar ada dua, nak panggil rizqan pun boleh, nak panggil razqan pun boleh. Kedua-dua ada sabit belaka. Jamaknya arzaq. Arzaq. Jamak dia, jamak taksir arzaq. Makna al-ata'u, pemberian. Pemberian rezeki-rezeki ni kuamai pemberian. Kan pratan kong ong Allah,
Karena hai kongong Allah tu makna rezeki. Wa mimma dan setengah daripada razaqnahum sing tirau dai pertahan hai kap kau launan. Benda yang kami bagi kepada mereka itu. Rezeki makna ato. Ahlus sunnah wal jamaah berkata. Rizki ความหมายของมันก็คือ ma yantafi'u bihil insan benda yang manusia samat au prayot kap mandai halalan kana au haraman halal benda takdi ataupun haram semua dipanggil rezeki di sisi ahlus sunnah wal jamaah. Tapi di sisi Mu'tazilah mereka itu mengatakan nak panggil rezeki hanya halalan, haraman bukan rezeki. Ha ni buku akidah. Akidah puak Mu'tazilah, puak Mu'tazilah dia pergi kata benda haram bukan rezeki daripada Allah. Bukan rezeki daripada Allah. Dia pergi kata benda nak panggil rezeki hanya benda halal. Tapi akidah ahlu sunnah hak halal ataupun hak haram asal ke benda tu bedah kepada manusia semua dipanggil rezeki. Khilaf akidah ahlu sunnah dengan akidah puak orang panggil Mu'tazilah. Ni sini sikit. Allahu Akbar. Dan rezeki ada dua. Nak we pergi sini so, nah rezeki ada dua. Nah rezeki ada dua bab, song ruk bab. Satu, nah rezeki yang tatlubuhu mung kena cari, mung kena tutup bisa'yi wal iktisabi dengan usaha, dengan pisah. Rezeki ti campain cak tong kon kuai. Kena cari, kena pisah, kena usaha. Ni ke prapet ti neng. Prapet ti neng. Tak boleh malaikat bil juhdi dengan susah payah, dengan usaha, dengan cari. Ni ke prapek tineng. Prapek tisong rezeki yang ya telubuka, rezeki yang menuntut engkau. Muduk mano sekalipun dia akan ikut, dia akan turut, dia akan sapa tempat muduk walaupun mu tak dicarinya. Ni ke prapek tisong. Sedekah, hadiah ataupun makan sako man ke rezeki ti dai rap ma yang sabai-sabai saduak-saduak doi ti mai tong net neuai kap kan payam mai tong net neuai kap kan tham ngan mai tong net tak kena letih dengan usaha dan pisah. Hak ni prapek rezeki yang kedua. Sabit tu kalau kita tengok dalam fatwa hak Ibnu Taimiyah yang ada sebut ni al asbabul lati yuhsilu biha ar-rizqu hiya min jumlatin ma qaddarallahu wa katabahu fa in kana qad taqaddama bi annahu yarzuqul 'abd bi sa'yihi wa iktisabihi alhamahu as-sa'ya wal iktisab wa dhalika alladhi qaddarahu bil iktisab la yahsulu biduni al iktisab wa ma qaddarallahu bi ghairi iktisabin ka mauti mawrithihi yati bihi bi ghairi iktisabin. Ya kata rezeki ada dua. Satu, hak dapat dengan asbab, hak dapat dengan usaha. Allah Ta'ala akan ilham kepada dia supaya dia buat kerja tu, buat kerja ni, buat kerja tu dengan sebab dia usaha tu. Allah bagikan rezeki kepadanya. Jadi tak melalui usaha tak dapat. Ni ke prapek red. Prapek kedua, rezeki yang Allah takdir kepada dia boleh dengan tak usaha. Rezeki tu akan mari cari dia sendiri supaya dengan mati orang ada bersaka dia pun boleh makan bersaka dengan tak kena kerja apa. Ni ke prapek rezeki. Kalau kecek buku rezeki panjang, insyaAllah kita pisah nak cepatkan lagi. Nah, jadi rezeki yang Allah Ta'ala bagi kepada mereka itu, mereka itu yunfiqun, belanja. Belanja, kamwa yunfiqun daripada lafaz nafaqa. Makna kharaja, bawa tubik, ikhraj, bawa tubik. Infaq makna ikhraj, bawa tubik. Supaya dengan orang munafiqah. Orang munafik iaitu orang yang tubik daripada iman. Nah, orang keluar daripada iman. Makna kata nafaqah makna kharaja. Nah, infaq makna ikhraj, bawa keluar. Ni ke asal makna. Saya tak lakah, saya akan hurai setiap perkataan asal maknanya. Dan tuan-tuan kena ingat lafaz infaq kamwa cai-cai, cong bericak, cong cai-cai dalam Quran mari semua 73 kali. 73 ครั้งลาฟักกะลิมออินฟากอินฟากจงใช้จ่ายจงบริจาคแสดงว่าอิสลามให้ความสำคัญมากๆกับการบริจาคช่วยเหลือสังคม
Agama Islam satu agama yang amat penting terhadap sangkum, terhadap masyarakat ummah, sehingga songse ronarong pen mepu baricak mebon suruh bagi sehingga sapa 73 kali kalimah infak diulangi Allah dalam Al-Quran. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kerana itu ada khilaf di kalangan ulama, yung fik sining ni gapo makna belanja, belanja gapo. Nah, yang pertama, tafsir yang pertama mengatakan az-zakatil mafrudah. Makna kata infak sini iaitu bayar zakat yang difardukan. Setahun sekali ialah. Nah, makna kata wa mimma razaqnahum yunfiqun, zakat yang difardukan. Ini tafsir telah ditafsirkan oleh Abdullah Ibnu Abbas. Dalilnya ia kata apabila sebut solat, sebut zakat, apabila sebut solat, sebut belanja, celah belanja tadi, zakat tadi ialah benda yang zakatil mafrudah. Ni tafsir pertama, yunfiqun belanja sini iaitu belanja untuk bayar zakat. Yang kedua, tafsir nafaqatur rajul ala ahli. Makna yunfiqun suruh belanja, cong cecai daripada rezeki hak Allah Ta'ala bagi, cong cecai. Makna kata belanja kepada keluarganya, perak anak, perak bini, nah, orang dalam tanggungjawabnya cecai. Ini tafsir daripada Abdullah Ibn Mas'ud radhiyallahu an. Yang mik dalil mana? Yang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabatihi wa dinarun tasaddaqat bihi 'alal masakin wa dinarun anfaqtahu 'ala ahlika a'zamu ajran. Duit dinar yang sedekah kepada di jalan Allah, duit dinar yang belanja untuk membebaskan seorang hamba, duit dinar yang sedekah kepada orang miskin, dan duit dinar yang belanja kepada keluarga engkau, hak itulah paling besar sekali pahlanya. Mek dalil pada hadis ni, makna kata yunfiqun sini iaitu belanja kepada keluarganya. Tafsir kedua, hadis riwayat Imam Muslim. Tafsir ketiga, nak pergi cepat-cepat dah ni. Nah, tafsir yang ketiga, makna yunfiqun iaitu sadaqatun tatawwu, sedekah yang jadi sunat. Kan beri cak tuapai sedekah orang miskin, sedekah sunat. Dalil pula orang hak kata ni pula iaitu ad-dhahak. Ad-dhahak yang kata yunfiqun sini makna kata sedekah sunat. Ia kata li anna zakah la ta'ti illa bi lafziha. Dia Tuhan nak royak kata suruh bayar zakat, bayar zakat. Allah Ta'ala cak mai cai kamwa razaqnahum yunfiqun. Tak bawa mari kalimah nak yunfiqun. Allah Ta'ala akan kecek kalimah ti cacin, iaitu Tuhan akan sebut zakat. Tapi kalulah mari dengan kalimah yunfiqun, celah makna kata sedekah sunat. Ni tafsir ketiga. Tafsir yang keempat, neh. Al-huququl wajibah, neh. Al-'adatu fil amwal al-huququl wajibah. Bukan tafsir yang keempat iaitu am meliputi. Puak ni hak tafsir subtai. Puak ni kata masuk belaka, zakat pun masuk, nah, ataupun jamu kepada keluarga pun masuk, bagi makanan kepada keluarga pun masuk, sedekah sunat pun masuk. Wa huwa amun. Dan tafsir hak subtai ni adalah tafsir yang paling sahih sekali. Imam Ibn Kathir telah terjeh tafsir hak subtai lafaz yunfiqun iaitu orang belanja. Sedekah sunat pun dia buat, sedekah wajib pun dia buat kepada keluarganya, kepada orang yang ada haknya, semua dia belanja belaka. Ning sifat orang takwa. Kena ingat tuan-tuan, dalam Al-Quran tak weso ada satu tempat pun neh, kalau Allah Ta'ala sebut solat, gu ya sebut belanja, sebut zakat, sebut belanja, sebut zakat selalu dah. Sehingga ulama hipong kak yi sip kau kerang 29 kali kalimah zakat mari dalam Al-Quran. Saat ini kalimah infak, kalimah zakat mari dalam Al-Quran 29 kali. Dan setiap kali Allah Ta'ala sebut kalimah solat, sebut zakat, sebut solat, sebut zakat 29 kali. Malaikat dua ayat ya hak tak ada. Mana kata 27 kali hak jadi gu, dua yang hak tak ada gu.
Dua ya Allah Taala sebut hak tak ada go. Umpama ayat hak tak ada go, ne wa rahmati wasi'at kullu syai' fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Sebut zakat tapi tak ada sebut semaya. Ni ayat pertama. Ayat kedua, wal ladina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Surah Fussilat. Dua ayat ni ya, ayat hak sebut zakat tak gu dengan semaya. Tapi ayat lain 27 tempat lagi semua dia sebut solat sebut zakat, sebut solat sebut zakat. Dalil nak tunjuk kata pentingnya solat dan zakat. Sehingga Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu jumpa dengan panhamba dia jadi khalifah, orang semaya tapi tak sebayar zakat. Mani'iz zakat. Semaya tapi tak sebayar zakat. Sabit tu Abu Bakar ya prakat lah mana? Nah, la uqatilanna, mesti aku tamsung kram, aku akan perang mereka yang manfarraqa baina salati waz zakat. Orang hak pecek, orang hak pecek di antara solat dengan zakat. Semaya tapi tak sebayar zakat. Puak ni aku akan perang mereka. Sebab tu dalam Quran Allah make ye ucapkan. Sebenar saya nak bahas panjang lagi sebab gapo Allah kuapku sing lau ni tak wes sepecek headphone gapo. Nah, mudah-mudahan Allah Taala bagi kepahaman kepada kita. Khulasahnya sifat orang takwa yang kedua, yang ketiga hak kita mengaji hari ini, iaitu orang yang mendirikan solat dan orang yang nah suka belanja di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita habiskan pengajian kita, wallahu alam, mudah-mudahan Allah bagi nah kepahaman kepada kita, boleh kita mengamalkan. Subhanakallah wa hamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.